Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Zahid, nombor metrik 299-063 akan membentangkan tugasan individu 2 mengenai kelebihan dan kelemahan teori yang dibincangkan dalam tugasan individu 1. Secara keseluruhannya, terdapat beberapa teori dan konsep yang merinci fenomena pembangunan, terutamanya di negara dunia ketiga. Yang pertama ialah teori modernisasi. Teori ini telah menyatakan bahawa kemajuan sosial terjadi melalui penerapan nilai dan institusi moden. Selain itu, perkara ini sering terkait dengan perindustrian, pembandaran dan perubahan struktur. Kelebihan teori ini telah saya bagikan kepada 3 aspek, iaitu aspek ekonomi, politik dan sosial. Teori pemodenan ini telah menekankan kepada perindustrian, pembandaran dan globalisasi yang berhasil mendorong pertumbuhan ekonomi di negara-negara seperti Korea Selatan, Taiwan dan Singapura. Selain itu juga dapat memperkuatkan demokrasi dan meningkatkan penyertaan politik di India, Chile dan sebagainya. Selain itu, dalam aspek sosial telah memberi kesan yang mendalam kepada peningkatan kualiti hidup, pendidikan dan kesihatan di negara-negara dunia ketiga seperti Thailand, Malaysia dan Turki. Namun, terdapat kelemahan signifikan dalam teori modernisasi ini, terutamanya dalam aspek ekonomi, dengan potensi menyebabkan ketidakseimbangan ekonomi yang bergantung kepada sektor tertentu dan merugikan lingkungannya, seperti negara di Indonesia, Filipina dan Nigeria. Sementara itu, dalam aspek politik, teori ini menimbulkan konflik politik, krisis legitimasi dan ancaman terhadap kedaulatan negara, sebagaimana terbukti dalam sejarah seperti di Iran, Afghanistan dan Venezuela. Dari sisi sosial, berpotensi menyebabkan pengasingan sosial, perpecahan sosial, kemerosotan moral seperti dalam dampak negatif di negara-negara seperti Brazil, Mexico dan Afrika Selatan. Seterusnya kita lihat kepada teori kebergantungan yang menekan kepada hubungan antara negara maju dan berkembang serta ketaksamaan yang muncul akibat pergantungan kepada pelaburan asing dan pasaran global. Teori ini memiliki kelebihan dalam memberikan pemahaman yang mendalam tentang ketidaksamaan ekonomi global yang menjelajahi hubungan ekonomi antara negara kuat dan lemah. Dengan mengajukan pandangan kritis terhadap pandangan global yang tidak adil dan menekan perlunya ada reformasi sistem perdagangan. Dalam aspek politik, teori ini memahami pengaruh politik dan dampaknya terhadap stability domestik di negara berkembang serta menyoroti campur tangan politik asing dan bagaimana hal itu dapat mempengaruhi dinamika internal, termasuk campur tangan dalam proses pemilihan dan dukungan terhadap rezim sebagainya. Sementara itu, aspek sosial, teori ini melidik dampak sistem kapitalis global pada struktur kelas sosial, identitas nasional, keluarga di negara dunia ketiga, memberi perhatian khusus kepada ketaksamaan dalam struktur kelas, pengaruh multinasional terhadap masyarakat dan potensi konflik sosial yang dapat muncul. Teori kebendukan juga memiliki kelemahan, iaitu cenderung kepada deterministik dan kurang penghitungan agensi serta inisiatif nasional dalam pembangunan ekonomi. Sering menempatkan negara dunia ketiga sebagai korban pasif terhadap mempertimbangkan kapasiti mereka untuk mengambil langkah-langkah menuju ke pembangunan. Selain itu, dalam aspek politik ini, kurang menitik beratkan dinamika politik internal di negara berkembang seperti korupsi dan tata kelola yang lemah. Sementara fokus yang terlalu kuat kepada hubungan ekonomi yang mengaburkan pengaruh politik domestik yang turut berperanan sebagai pembangunan. Dalam aspek sosial, teori ini cenderung mengabaikan keagamaan, kebudayaan, nilai dan sosial masyarakat lokal, serta cukup kepada penyertaan masyarakat lokal dan agensi yang membentuk pembangunan sosial dan ekonomi. Kita lihat kepada teori sistem dunia yang memberi perspektif terhadap dampak struktur ekonomi dunia terhadap pembangunan negara, khususnya negara dunia ketiga yang sering berperan sebagai pembekal bahan mentah. Dalam aspek ekonomi, teori ini menggambarkan perubahan dalam ekonomi global dan hubungan antara negara besar, pinggir, sederhana maju dan pinggir kurang maju.
Majoriti sistem kapitalis, analisis ketaksamaan ekonomi dan perubahan kelas nasional. Secara politik, teori ini memberikan wawasan tentang perubahan hubungan politik global dengan mempengaruhi faktor ekonomi dalam interaksi politik serta menyoroti kepentingan politik yang sering dipengaruhi oleh kepentingan pasar dasar. Dalam aspek sosial, dapat menyediakan kerangka analisis dan mendalam untuk ketaksamaan global, perubahan hierarki negara dan integrasi ekonomi dalam politik global yang kompleks. Selain itu, mengutamakan dinamika, strategi kemajuan dan konteks sistem kapitalis global serta memberikan perspektif terhadap pemodenan dan pergantungan. Terdapat juga kelemahan teori sistem dunia ini, iaitu hubungan ekonomi dunia dengan pengelompokan negara ke dalam dunia ketiga ini mungkin tidak memberi gambaran dalam perubahan dinamik. Terdapat fokus berlebihan terhadap ekonomi dan kurangnya pertimbangan terhadap faktor sosial, budaya dan politik yang juga memiliki dampak pada hubungan antarabangsa. Teori ini cenderung menekan kepada persaingan politik tanpa memberikan cukup penekanan kepada potensi kerjasama global dan kurang mengakui peranan diplomasi serta perjanjian antara negara. Sementara itu, dalam aspek sosial, teori ini cenderung kepada mengabaikan pengaruh sosial lokal terhadap dampak ekonomi global, berisiko terjebak perkara yang berlebihan serta kurang memberi perhatian kepada perubahan sosial, penyertaan masyarakat dan dinamika lokal. Seterusnya, kita lihat kepada konsep kapitalisme sebagai sistem ekonomi yang terkenal kerana mengutamakan kebebasan ekonomi dan menggalakkan aktiviti korporat dan penggunaan pemasaran bebas. Kelebihan konsep ini termasuk keupayaan untuk menggalakkan inovasi dan kreativiti melalui persaingan antara syarikat, memperkayakan pengalaman pengguna melalui pilihan produk dan perkhidmatan, dan merangsang pertumbuhan ekonomi melalui kebebasan korporat yang menyumbang kepada penciptaan pekerjaan. Iaitu peningkatan pendapatan dan peningkatan kuasa beli rakyat. Inovasi yang didorong juga oleh persaingan dapat memberi dorongan untuk kemajuan teknologi, meningkatkan kualiti hidup keseluruhannya. Walau bagaimanapun, konsep kapitalisme ini juga datang dengan beberapa kelemahan yang termasuk ketidaksamaan ekonomi yang memburuk, menyebabkan jurang antara kelas sosial serta memberikan keutamaan kepada keuntungan individu dan korporat tanpa memikirkan keuntungan sosial dan pemeliharaan alam sekitar. Selain itu, kapitalisme boleh menyebabkan krisis ekonomi yang ketidakstabilan kewangan, mengakibatkan pengangguran besaran dan penderitaan sosial yang meluas. Aspek lain yang sering dikritik ialah kekurangan perhatian terhadap kesan alam sekitar dan kemampuan dengan amalan perniagaan yang boleh membahayakan sumber asli dan mencemarkan alam sekitar. Kita lihat kepada konsep sosialisme sebagai sistem ekonomi alternatif yang memberi tumpuan kepada pemilikan awam, sumber ekonomi dan perancangan pusat untuk mencapai kesamaan ekonomi dan masyarakat yang lebih adil. Walaupun pelaksanaannya boleh menimbulkan cabaran yang berkaitan dengan kecekapan ekonomi, kelebihan sistem ini termasuk penghapusan perbezaan kelas sosial, jaminan akses kepada keperluan asas untuk semua serta peranan kuat kerajaan dalam perancangan ekonomi dan pelaksanaan dasar yang dikawal ketat. Selain itu, sosialisme juga dapat meningkatkan kesedaran dan mengurangkan konflik yang boleh memudaratkan kepentingan bersama dan berusaha untuk mewujudkan masyarakat yang lebih adil. Walau bagaimanapun, kelemahan sistem sosialisme termasuk kekurangan inisiatif individu kerana penghapusan hak milik individu, potensi birokrasi yang berlebihan yang boleh melambatkan dan mengurangkan kelunturan keputusan serta kemungkinan timbulnya ketaksamaan politik dalam negara. Bentuk kumpulan politik dan birokrasi yang mengawal sumber ekonomi. Selain itu, sosialisme juga boleh memberi kesan negatif terhadap kebebasan individu dengan merencatkan kreativiti, inovasi dan kebebasan berniaga. Kesimpulannya, pembangunan dalam negara dunia ketiga melibatkan cabaran seperti kemiskinan, keterbelakangan dan pergantungan. Berbagai teori dan konsep telah diajukan untuk menjelaskan dan merumuskan pendekatan pembangunan yang sesuai.
Contohnya teori modernisasi yang menekankan peniruan terhadap negara maju, sementara teori kebergantungan menyalahkan kuasa luar, terutamanya sistem kapitalis global. Teori sistem dunia melibatkan dunia sebagai sistem ekonomi kapitalis dengan 3 zon yang berinteraksi. Kesimpulannya, tiada satu teori atau konsep pembangunan yang dapat memberikan gambaran menyeluruh dan memadai mengenai pembangunan di dunia ketiga. Setiap teori memiliki kekuatan dan kelemahan dan relevan bergantung kepada konteks negara yang bersangkutan. Pemahaman holistik dan kritis terhadap pelbagai teori dan konsep pembangunan sangat penting. Diperlukan juga kreativiti dan inovasi untuk membentuk strategi pembangunan yang sesuai dengan keperluan dan aspirasi penduduk dunia ketiga. Pendekatan yang komprehensif dan konteks spesifik adalah kunci untuk mencapai pembangunan yang mampan dan eksklusif di pelbagai negara dunia ketiga. Sekian, terima kasih daripada saya, Muhammad Zahid bin Ahmad Jamil, nombor metrik 299063.